Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syarah li sadri wa yassir li amri. Wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Syukur alhamdulillah bersua kembali kita untuk minggu ini di Manis FM. Dalam program Talaki Safinatun Najah menggunakan kitab Safinatun Najah. Hari ini hari Jumaat sebagai hari ilmu di Manis FM. Setiap jam 6 petang kita akan bersama-sama menimba ilmu pengetahuan dalam soal agama. Kita juga sekarang bersiaran langsung di FB Manis FM. Dan anda semua boleh kongsi live tersebut bersama yang lain. Semoga segala ilmu yang saya kongsikan dapat kita sama-sama amalkan. Jadi insyaAllah untuk selok minggu ini akan menyambung pembicaraan rukun iman yang ke-6. Minggu ini pembicaraan rukun iman yang ke-6 masuk slot yang ketiga. Slot yang ketiga pada pembicaraan rukun iman yang ke-6. Jikalau sidang pendengar Manis FM yang mengikuti program slot Talaki Safinatun Najah ketinggalan slot yang pertama dan slot yang kedua, sidang pendengar boleh tengok dalam FB Manis FM. Boleh tengok kembali pembicaraan rukun iman yang ke-6, slot yang pertama, slot yang kedua. Dan seeloknya sidang pendengar ambil jadikan sebagai simpanan. Bila ambil jadi sebagai simpanan, mudah apabila kita nak kembali dengar pembicaraan rukun iman yang ke-6. Dalam kitab Safinatun Najah edisi Jawi, pembicaraan rukun iman yang ke-6 ini muka surat 2 baris bawah sekali. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin. Wabil qadri ataupun boleh wabil qadari. Wabil qadri khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Terjemahan di bawah tu. Dan keenam daripada 6 rukun iman, percaya pada takdir Allah. Qadar, takdir, satu makna. Qadar, takdir dengan makna kehendak, ketentuan Allah yang bersifat dengan iradah, dan perbuatan Allah subhanahu wa ta'ala yang bersifat dengan kudrah. Kehendak dan perbuatan Allah ni baiknya dan jahatnya. Perkara yang baik perkara yang baik, iman dan taat, dan perkara yang jahat, yakni kufur dan maksiat daripada Allah subhanahu wa ta'ala, yakni daripada kehendak dan ketentuan Allah yang bersifat dengan iradah, dan daripada perbuatan Allah yang bersifat dengan kudrah. Jadi di rukun iman yang ke-6 keluar 2 pegangan. Pertama, beriman dengan qada, kehendak, ketentuan, ketetapan, keputusan Allah yang bersifat dengan iradah, muwafaqah dengan ilmu. Dan pegangan yang kedua, qadar, yakni perbuatan Allah subhanahu wa ta'ala yang bersifat dengan qudrah. Jadi 2 pegangan di rukun iman yang ke-6. InsyaAllah saya akan memulai bicara hak rukun iman yang pertama, qada, barulah pergi kepada pembicaraan rukun iman yang kedua, iaitu qadar. Tetapi masa membicarakan qada, saya akan
selarikan dengan qadar. Bila bicara qadar akan selarikan dengan qada, sebab antara qada dan qadar qada dan qadar ini dia bersekali. Qada dan qadar ni selari. Apa yang Allah Ta'ala qadakan pada azal, Allah Ta'ala kehendak tentukan pada azal, sampai masa Allah qadarkan, Allah yang jadikan, Allah yang buat. Kemudian apa yang Allah Ta'ala qadarkan sekarang, apa yang Allah jadikan sekarang, apa Allah buat sekarang, sebagaimana qada, yakni kehendak, ketentuan Allah pada azal. Jadi qada dan qadar ini dia selari. Jadi untuk permulaan saya akan pergi kepada pembicaraan yang pertama, iaitu berkaitan dengan qada, kehendak dan ketentuan Allah yang bersifat dengan iradah. Kemudian slot yang kedua, minggu lepasnya, saya pergi kepada kaedah sifat 20. Kita bicara rukun nikmat ke-6, kita akan bicara qada, kehendak ketentuan Allah. Barulah pergi kepada qadar, perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi susunan kaedah sifat 20 dimulai dengan keesaan pada perbuatan, wahdanah sifat yang ke-6. Semua yang berlaku adalah datang dari perbuatan Allah. Allah mana yang perbuat sekalian perkara. Allah yang bersifat dengan kudrah. Jadi sifat yang ketujuh, sifat kudrah. Jadi kaedah sifat 20 dimulai dengan keesaan tauhid. Keesaan mentauhidkan Allah pada zat, sifat dan perbuatan. Saya fokus kepada mengesakan Allah pada perbuatan. Jadi pembicaraan akidah, pembicaraan mengenal Allah Subhanahu Wa Taala dibina atas asasnya adalah keesaan. Mari daripada la ilaha illallah. Keesaan pada zat, keesaan pada sifat, keesaan pada perbuatan. Semua perbuatan yang berlaku, perbuatan Allah. Allah mana yang perbuat? Allah yang bersifat dengan kudrah. Jadi sifat yang ketujuh, sifat kudrah. Selain daripada asas kepada mengenal Allah adalah keesaan, begitu juga apa yang zahir depan mata kita adalah qadar, yakni perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dibicara terlebih dahulu apa yang zahir di depan mata kita. Apa yang berlaku kesemuanya adalah datang dari perbuatan Allah yang bersifat dengan qudrah. Jadi bicara hak berkaitan dengan perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala terlebih dahulu, iaitu datang dari perbuatan Allah yang bersifat dengan qudrah. Allah perbuat, barulah pergi kepada sebagaimana qada Allah pada azal, kehendak dan ketentuan Allah yang bersifat dengan iradah pada azal. Bagi pada qada, kehendak, ketentuan Allah pada azal. Kemudian Allah Ta'ala menghendaki, Allah Ta'ala menentukan segala-gala perkara muwafaqah sebagaimana ilmu Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi pergi pada sifat yang ke-9, sifat ilmu. Jadi permati di wahdaniyah pada perbuatan, permati di kudrah, iradah, ilmu, maka kejaplah pembicaraan qada, qadar, rukun iman yang ke-6. Kemudian hak keesaan tu kena kemah molek lah. Keesaan pada perbuatan, apa makna? Segala perbuatan-perbuatan Allah, mensyirikkan Allah perbuatan tu macam mana? InsyaAllah pembicaraan mensyirikkan Allah pada perbuatan saya akan bicara ketika membicarakan berkaitan dengan qadar, perbuatan Allah yang bersifat dengan kudrah. Akan bicara kepada mensyirikkan Allah pada perbuatan dengan bahawa berpegang ada perbuatan yang berlaku bukan perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebaliknya ianya adalah perbuatan makhluk Allah Subhanahu Wa Taala, mensyirikkan Allah pada perbuatan. Syirik, menyengutukan Allah pada perbuatan. Yang mana mensyirikkan Allah pada perbuatan ini, ada yang kafir ijma' ulama, iman tidak sah,
walaupun zahirnya orang Islam yang diwarisi daripada ibu bapa, walaupun zahirnya sembahyang puasa sekalipun, membayar zakat, mengerjakan haji sekalipun, mensyirikkan Allah pada perbuatan. Ada yang sampai tahap kafir, ijma' ulama', sembahyang puasa, zakat, haji tidak sah, wajib diqadakkan kembali kemudian apabila bertaubat kepada Allah dengan kembali mentauhidkan Allah pada perbuatan. Dan ada mensyirikkan Allah pada perbuatan yang khilaf pada kafir. Ada ulama kata kafir, ada ulama mengatakan pegangan yang berdosa besar, pegangan yang bid'ah yang sesat, neraka Allah Subhanahu wa taala. Walaupun sembahyang puasa, zakat, haji sah sekalipun, tetapi sama sekali tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu kita akan bicara hak rukun iman yang keenam, pegangan yang kedua, iaitu qadar, perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian penekanan slot yang terdahulu berkaitan dengan keesaan la ilaha illallah, dipanggil kalimatut tauhid. Jadi la ilaha illallah bukan hanya di lidah, la ilaha illallah yang ada di pegangan kita. Yang mana afdalu zikri la ilaha illallah, Nabi kata. Selebih berzikir la ilaha illallah, kita berzikir serta kita berakidah akan keesaan Allah Subhanahu wa taala. Miftahul jannati la ilaha illallah, anak kunci syurga adalah la ilaha illallah. Mentauhidkan Allah adalah menjadi anak kunci syurga. Kemudian man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhal jannah. Nabi SAW menyatakan bahawa sesiapa yang akhir kalam la ilaha illallah nescaya masuk syurga. Akhir kalam di lidah la ilaha illallah serta berakidah dengan la ilaha illallah, mengesakan Allah Subhanahu wa taala pada zat, pada sifat dan pada perbuatan. Yang mana tidak mengesakan Allah pada perbuatan, lucu kita berpegang Allah sebagai Rabb, sebagai Tuan kita. Dalam suratul Fatihah, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah. Allah ni Rabb, Tuan bagi sekalian alam. Allah ni Rabb, Tuan yang hakiki. Tuan yang mengatur, Tuan yang menyusun, Tuan yang menjadikan, tu Rabb, Tuan. Ilah al-ma'budu bihaqqin, sembahan yang sebenar. Rabb, Tuan yang hakiki. Yang mana tauhid rububiyah asasnya adalah mengesakan Allah pada perbuatan. Apabila mensyirikkan Allah pada perbuatan, maka lucuklah di pegangan kita Allah Subhanahu wa taala sebagai Rabbil Alamin. Kita sembahyang, di lidah kita membaca Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tetapi kita tidak mentauhidkan Allah pada perbuatan yang menjadi asas kepada Rabbil Alamin. Sebaliknya mensyirikkan Allah pada perbuatan, Fatihah itu akan laknat balik orang yang membacanya. Sembahyang tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kita bicara kaedah sifat 20 untuk mengenal Allah sebagai ilah, sembahan yang sebenar, yang bersifat dengan istighna, yang bersifat dengan iftikar. Ni sidang pendengar kena mendalami pengajian kaedah sifat 20. Yang mana sifat 20 tu 11 masuk di bawah istighna, 9 masuk di bawah iftikar. Ni masuk di bawah iftikar termasuk wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu. Maksud dia iftikar, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, yang mana kesemuanya berkehendak kepada Allah, dengan bahawa hanya Allah yang menjadikan segala-galanya. Itu masuk di bawah iftikar, yang mana semua yang berlaku adalah datang daripada qudrah Allah Subhanahu wa taala. Masuk di bawah iftikar, makhluk tidak bekas sama sekali. Bahkan perbuatan makhluk, gerak diam makhluk adalah perbuatan Allah Subhanahu wa taala yang bersifat dengan kudrah. Sebaliknya ada yang berlaku yang bukan datang dari perbuatan Allah,
Sebaliknya makhluk pun memberi bekas juga. Maka lucuklah di pegangan kita. La ilaha illallah. Allah sebagai al-ma'budu bihaqqin. Sembahyang yang sebenar. Yang bersifat dengan istighna. Yang bersifat dengan iftikar. Itu hak berkaitan dengan Allah sebagai Rabb. Allah sebagai ilah. Hak kaedah sifat 20. Jadi kita baliklah kepada pembicaraan rukun iman yang ke-6, membicarakan berkaitan dengan qada terlebih dahulu. InsyaAllah barulah pembicaraan berkaitan dengan qadar, yakni perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian sidang pendengar, kalau ada sedikit-sedikit kepayahan, kesukaran, maka ulangi dengar. InsyaAllah. Mohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, moga-moga Allah ta'ala buka pemahaman kita kepada ilmu tauhid, ilmu akidah. Mudah-mudahan Allah ta'ala jadikan kita istiqamah dalam kita menuntut ilmu Allah, terutama berkaitan dengan ilmu tauhid, berkaitan dengan ilmu akidah. Mudah-mudahan Allah ta'ala tidak menjadikan kita putus asa. Jadi payah nak mengikuti, maka tambuhlah belajar. Mudah-mudahan Allah Ta'ala tak jadikan kita di kalangan orang yang mudah putus asa. Adalah sedikit-sedikit kalau kita kurang penekanan, ada perkara-perkara yang perlu kita ulangi dengar, maka ulangi dengarlah dalam FB Manis FM. Sebagian saya sebut terdahulu, selalunya ambil jadikan sebagai simpanan. Jadi pergi kepada qada. Qada, terjemahan qada pergi kepada kehendak Allah, ketentuan Allah, ketetapan Allah, keputusan Allah yang bersifat dengan iradah. Kemudian barulah pergi kepada muwafaqah dengan ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Muwafaqah ni bahasa Arab. Kalau bahasa Malaysia kita ni, bahasa Malaysia pun sebut muwafaqah juga, cuma sebut muwafakat. Gitu je. Muwafakat. Muwafaqah ni selaras, seiring antara kehendak, ketentuan Allah yang bersifat dengan iradah dengan mengetahui oleh Allah yang bersifat dengan ilmu. Jadi untuk qada, iradah Allah, saya sebut kehendak dan ketentuan. Ketetapan, keputusan tu saya sebut jarang-jarang lah. Kemudian saya nak rekah lagi, saya akan sebut qada adalah ketentuan azali. Itu kalau nak rekah. Jadi qada, kehendak dan ketentuan Allah yang bersifat dengan iradah, muwafaqah dengan ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala, dengan makna tiap-tiap perkara, sekalian perkara yang dikehendaki, ditentukan oleh pada azal, Allah mengetahui pada azal. Sekalian perkara yang Allah mengetahui pada azal, Allah menghendaki, menentukan pada azal. Sebab tu antara iradah dan ilmu dia berlaziman. Apa yang Allah Ta'ala kehendak pada azal akan berlaku, Allah mengetahui perkara tu akan berlaku. Apa yang Allah Ta'ala kehendak pada azal perkara tu tidak akan berlaku, Allah mengetahui perkara tu tidak akan berlaku. Apa yang Allah Ta'ala mengetahui perkara tu akan ada, Allah menghendaki perkara tu ada. Allah mengetahui pada azab perkara tu tiada, maka Allah menghendaki pada azab perkara tu tiada. Itu antara kehendak Allah yang bersifat dengan iradah dan mengetahui Allah yang bersifat dengan ilmu. Jadi yang kita bicara terdahulunya, qada, jalanan Imam Asy'arinya adalah datang daripada iradah Allah. Qadar datang daripada kudrah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada setengah pandangan menyatakan bahawa qada kena kepada mengetahui oleh Allah yang bersifat dengan ilmu. Ada pandangan yang menyatakan bahawa
qada pergi kepada mengetahui oleh Allah Subhanahu wa taala yang bersifat dengan ilmu. Dia tidak pergi kepada qada adalah kehendak Allah Subhanahu wa taala yang bersifat iradah. Sebaliknya pergi kepada qada adalah mengetahui oleh Allah Subhanahu wa taala yang bersifat dengan ilmu. Jadi hak ni kena faham molek macam saya sebut tadilah, antara mengetahui dan menghendaki menentu oleh Allah, antara menghendaki menentu oleh Allah dan mengetahui dia berlaziman. Walaupun atas mengatakan qada pergi kepada ilmu, Allah mengetahui perkara itu akan berlaku, Allah menghendaki dan menentukan perkara itu akan berlaku. Tapi hak jalanan yang saya bawa ini adalah qada kena kepada kehendak ketentuan Allah yang bersifat dengan iradah, selaras dengan ilmu Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat-ayat Al-Quran pun menyatakan bahawa qadar perbuatan Allah adalah akan barang yang Allah kehendak, bukan barang yang Allah ketahui. Contoh ayatnya, fa'alul lima yurid. Di ayat yang lain, innallaha yaf'alu ma yurid. Sesungguhnya Allah Ta'ala melakukan akan barang yang ia kehendak. Innallaha yaf'alu ma yurid. Sesungguhnya Allah Ta'ala melakukan akan barang yang ia kehendak. Jadi innallaha yaf'alu tu pergi kepada qadar perbuatan Allah yang bersifat dengan qudrah. Ma yurid pergi kepada qada, barang yang dikehendaki oleh Allah yang bersifat dengan iradah. Jadi Allah buat qadar akan barang yang Allah kehendak, iradah. Bukan barang yang Allah Ta'ala tahu. Sebab tu qada pergi pada iradah. Tapi apa yang Allah Ta'ala kehendak, Allah Ta'ala tahu pada azal. Dalam surah Yasin, innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Sesungguhnya pekerjaan Allah, idza arada, apabila telah menghendaki oleh Allah. Apa makna telah menghendaki oleh Allah? Ketentuan azali. Allah telah menghendaki pada sedia kala. Arada fi'il madhi tu. Allah telah menghendaki pada sedia kala. Iradah. Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Kun tu pergi pada qadar perbuatan Allah Subhanahu wa taala yang bersifat dengan kudrah. Apabila sesungguhnya pekerjaan Allah, apabila Allah menghendaki, bukan Allah mengetahui. Jadi qada pergi pada iradah, tapi apa yang Allah Ta'ala menghendaki, Allah Ta'ala mengetahui. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Dan bermula Tuhan engkau ya Muhammad, yakhluqu, menjadikan ia akan barang yang ia kehendak dan barang yang ia pilih. Innallaha yakhluqu, itu qadar perbuatan Allah yang bersifat dengan qudrah. Ma yasha' wa yakhtar, itu bagaimana qada kehendak Allah yang bersifat dengan iradah, muwafaqah, selaras dengan ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini bab qada, kehendak ketentuan Allah yang bersifat dengan iradah, muwafaqah, selaras dengan ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi sidang pendengar, ambil faham molek antara kehendak Allah, ketentuan Allah yang bersifat dengan iradah, dan juga mengetahui Allah Subhanahu wa ta'ala yang bersifat dengan ilmu. InsyaAllah saya akan bicara secara satu-satu dan secara setangga-setangga, step by step, dan saya akan bicara secara perlahan-perlahan. Dan insyaAllah saya akan ulang-ulang. Bicara satu-satu, bicara secara perlahan-perlahan, kemudian saya akan mengulangi untuk
mengkejapkan. Ini bab rukun iman yang keenam. Tetapi kalau sidang pendengar masih lagi ada sedikit kepayahan, kena tanyalah di kalangan asatizah di tempat masing-masing. Tapi kena pastikan asatizah yang kejak kemah pemahaman ilmu tauhid, pemahaman ilmu akidah. Jadi kena beza antara kehendak ketentuan Allah yang bersifat dengan iradah dan ilmu mengetahui Allah Subhanahu wa taala pada sedia kala. Sebab nanti saya akan bicara golongan-golongan yang terpesong pada qada Allah Subhanahu wa taala. Mereka menafikan, menolak qada dengan makna kehendak Allah, kerana ketentuan Allah yang bersifat dengan iradah, tetapi mereka masih lagi berpegang dengan ilmu Allah, dengan bahawa Allah mengetahui segala-gala perkara pada azal. Yang mana sesiapa yang menolak di pegangan dia akan ilmu Allah Subhanahu wa taala, sesiapa yang menolak akan mengetahui oleh Allah Subhanahu wa taala akan segala-gala perkara pada sedia kala, itu memang terang-terang jatuh kafir. Kemudian mereka yang tidak berpegang akan kehendak dan ketentuan Allah yang bersifat iradah, di situ kita akan bicara. Tapi itu pegangan yang terpesong, yang walaupun tidak didukungkan kafir atau pandangan muktamad, tapi pegangan yang terpesong, pegangan yang sesat, pegangan yang salah. Sebaliknya, kalau menafikan akan mengetahui oleh Allah Subhanahu wa taala pada sedia kala, tu jatuh kafir ijma' ulama. Jatuh kafir ijma' ulama kalau menafikan ilmu Allah Subhanahu wa taala. Jadi qada, kehendak, ketentuan, ketetapan Allah Subhanahu wa taala yang bersifat dengan iradah. Allah Ta'ala menghendaki akan sekalian perkara pada azali. Allah Ta'ala telah menghendaki, telah menentukan sekalian perkara pada azal yang kita perengkah ketentuan azali. Allah menghendaki, Allah menentukan segala-gala perkara pada azal, sekalian perkara. Wabil qadari kullih, dalam hadis Muslim, Nabi menyatakan bahawa dan engkau beriman dengan kehendak dan ketentuan Allah serta perbuatan Allah kulli, sekaliannya. Sekaliannya telah diqadakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sekalian yang diqadakan oleh Allah sampai masa sekalian tu akan diqadarkan, akan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala yang bersifat dengan kudrah. Jadi Allah yang bersifat dengan iradah, muwafaqah dengan ilmu, telah menghendaki menentukan segala-gala perkara pada azal. Dia dalam bab qada ni, walaupun qada ni pergi kepada kehendak ketentuan Allah yang bersifat dengan iradah, kena selaraskan, seiringkan dengan ilmu. Jangan berhenti di iradah sahaja, pergi pada ilmu. Allah yang bersifat dengan ilmu mengetahui sekalian perkara. Allah menghendaki sekalian perkara. Allah mengetahui sekalian tu pada azal. Allah menghendaki sekalian pun pada azal. Itu rukun iman yang keenam. Jadi apabila Allah telah menghendaki sekalian perkara pada azal, sebagaimana Allah mengetahui sekalian perkara pada azal, maka tidak adalah nama qada yang mu'allaq. Tidak ada nama qada yang mu'allaq. Qada yang tergantung tidak ada. Sebab Allah telah mengqadakan sekaliannya pada azal. Mubram, putuh belaka dah sekaliannya pada azal di rukun iman yang keenam.
Di rukun iman yang keenam. Allah telah mengqadakkan. Apa nak Allah mengqadakkan? Allah telah menghendaki, telah menentukan, telah menetapkan, telah memutuskan segala-gala pada azal selaras dengan ilmu Allah yang mengetahui segala-gala pada azal. Allah telah memutuskan pada azal. Makna qada Allah mubram belaka dah. Putuh belaka dah. Tidak ada qada yang mu'allak. Tiada qada yang tergantung. Di sini satunya qada mubram, nama dia qada yang telah putus. Yang keduanya qada mu'allak, qada yang tergantung. Kita bicara rukun iman yang keenam, pergi kepada iradah dan ilmu pada azal. Allah telah menghendaki, menentukan, menetapkan, memutuskan segala-gala perkara pada azal. Allah telah memutuskan. Mana mubram, putuh belaka dah. Qada mubram. Ini hak rukun iman yang keenam. Tidak ada qada yang mu'allak. Qada yang tergantung ni Allah belum menentukan. Tu dipanggil tergantung. Kalau macam kita lah. Kalau macam kita, ada perkara yang kita mesyuarat, kita pun putuskan. Putuskan. Daripada mesyuarat tu. Ada perkara-perkara yang kita mesyuarat tak sepakat. Tak jumpa kata sepakat. Maka perkara tu digantung, ditangguhkan sementara. Itu dipanggil mu'allak. Hak ni hak cerita, hak zahir kitanya. Kita ada perkara yang kita sudah putuskan. Dalam mesyuarat sebulat suara contohnya. Ada perkara yang kita tengok semula. Kita gantung dulu, kita tawakuf dulu dia punya keputusan. Itu dia panggil mu'allak. Adapun rukun iman yang keenam, tajuk rukun iman yang keenam, qada. Allah Subhanahu Wa Taala telah mengqadakkan sekalian perkara. Allah telah mengqadakkan sekalian perkara. Itu tajuk rukun iman yang keenam. Allah telah mengqadakkan sekalian perkara. Bukan rukun iman keenam, Allah mengqadakkan sebahagian perkara, Allah menggantungkan sekalian perkara. Tidak sama sekali. Rukun yang keenam, Allah telah mengqadakkan sekalian perkara. Allah telah menghendaki, menentukan, menetapkan, memutuskan sekalian perkara pada azal. Muwafaqah dengan ilmu Allah yang mengetahui sekalian perkara pada azal. Yang kedua, apabila Allah telah mengqadakkan sekian pada azal, muwafaqah dengan ilmu Allah, selaras dengan ilmu Allah, maka qada azali mustahil berubah sama sekali. Mustahil berubah sama sekali. Yang pertama, ini tajuk rukun yang keenam. Qada, iradah, muwafaqah dengan ilmu. Sebab tu saya mati di ilmu. Qada bicara iradah, muwafaqah dengan ilmu. Kenapa mati dengan ilmu? Sebab Allah mengqadakkan sekalian, Allah mengetahui sekalian. Maka tidak ada qada yang tergantung. Semuanya memberam, putuh belaka dah. Kemudian, hak qada yang putuh belaka dah ni, mustahil berubah sama sekali. Sebab apa? Sebab qada Allah Subhanahu Wa Taala yang bersifat dengan iradah, muwafaqah dengan ilmu, maka mustahil berubah sama sekali. Kalau berubah qada azali, di manakah sifat ilmu Allah Subhanahu Wa Taala? Kita balik pada contoh kita tadi. Kita bermesyuarat, ada perkara yang kita putuskan sebulat suara, ada perkara yang kita gantung. Kita tengok kemudian, kenapa ada perkara yang kita gantung? Masalahnya apa? Masalahnya ilmu kita terhad. Kita jahil, tidak mengetahui apa yang akan berlaku, maka kita pun tak jumpa kata sepakat. Kenapa? Kerana kita jahil. Kemudian, walaupun satu-satu perkara kita telah memutuskan sebulat suara, berjalan perkara tersebut, tiba-tiba terpaksa diubah kembali.
diubah kembali. Dan sudah putus mesyuarat sebulat suara. Bukan keputusan seorang diri. Itu keputusan sebulat suara. Tetapi kenapa keputusan sebulat perkara terpaksa diubah kemudian? Puncanya kerana jahil. Kita tidak mengetahui perkara itu akan berlaku seumpama tu. Tu contoh kita. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui segala-gala perkara azal. Allah Taala bukan jahil, maka mustahil qada Allah berubah. Mustahil sama sekali. Yang pertama, rukun iman yang keenam, Allah telah mengqadakkan sekalian perkara. Mubram, putus, tidak ada yang mu'allaq tergantung. Allah telah mengqadakkan sekalian perkara, mustahil berubah. Sebab apa? Sebab qada Allah, kehendak ketentuan Allah yang bersifat dengan iradah, muwafaqah dengan ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Ini kita bicara hak rukun iman yang keenam. Sebaliknya, qada yang mubram, qada yang mu'allaq, itu adalah bicara luh mahfuz. Kita akan bicara balik tu. Kita bicara sekarang, sidang pendengar kena ambil faham molek. Kita bicara sekarang qada Allah pada sedia kala. Ketentuan azali. Kalau kita ngaji kaedah sifat 20, qada adalah ta'alluq tanjizi qadim bagi iradah, muwafaqah dengan ta'alluq tanjizi qadim bagi ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Itu istilah ilmu dalam kaedah sifat 20. Apa makna? Maknanya mudah sahaja. Allah Ta'ala telah mengqadakkan segala-gala pada sedia kala. Qada azali. Adapun catatan luh mahfuz, adapun catatan di suhuf malaikah, itu adalah catatan yang baharu. Sebab luh mahfuz yang mencatatnya qalam adalah makhluk Allah Subhanahu Wa Taala, bukan azali. Malaikat catat pula daripada luh mahfuz kepada suhuf malaikah. Malaikat pun baharu, bukan azali. Jadi rukun iman yang keenam, kita bicara qada azali. Bukan bicara qada yang tercatat di luh mahfuz, yang tercatat di suhuf malaikah, yang tercatat di budak umur 4 bulan dalam kandungan ibu, bukan. Rukun iman keenam bicara qada azali. Allah telah mengqadakkan sekalian perkara pada azal, iradah, muwafaqah dengan ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Tiada yang mu'allaq tergantung dan mustahil berubah sama sekali. Sebab qada Allah, iradah, muwafaqah dengan ilmu. Hak timbul pembicaraan qada mu'allaq, itu pergi kepada bicara qada yang tercatat di luh mahfuz. Ini kata satu peringkat. Jangan kita keliru antara qada azali, rukun iman yang keenam, dengan catatan qalam di luh mahfuz. Yang keliru dua tu. Sampai ke ada yang keliru catatan luh mahfuz yang azali, yang qadim, yang sedia kala. Macam mana catatan luh mahfuz tu azali qadim? Luh mahfuz tu baharu, makhluknya dijadikan oleh Allah. Qalam yang mencatat pun baharu, makhluk dijadikan oleh Allah. Jadi macam mana timbul catatan luh mahfuz yang azali? Ni bertukar sangatlah dengan tajuk rukun iman yang keenam, qada azali. Hak luh mahfuz itu insya-Allah saya akan bicara berkaitan qada yang tercatat di luh mahfuz, yang mana qalam mencatat sampai pada qiyamah jua. Adapun qada azali, Allah telah mengqadakkan sekian perkara dengan qada, dengan ketentuan yang tidak ada penghujung. Sebab qada azali termasuk perkara yang akan berlaku pada hari akhirah dalam syurga dan neraka telah diqadakkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala pada azal. Apa yang berlaku di syurga dan neraka tidak ada penghujung, maka qada dan qada Allah pun tidak ada penghujung. Jadi insya-Allah lah di slot akan datang saya akan menyambung kembali pembicaraan
berkaitan dengan qada Allah Subhanahu wa taala yang bersifat dengan iradah. Mudah-mudahan kesemua kita dikurniakan pemahaman oleh Allah dan berpegang dengan akidah yang suci, akidah Ahlussunnah wal Jamaah, benar-benar mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, benar-benar berpegang dengan qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala, rukun iman yang keenam. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah alaina futuhal arifin. Allahumma allimna ilma akdamin wa fahimna famas sabiqin warzuqna ruqat talibin. Allahumma zidna ilman wa alhiqna bis salihin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.